Memang bukan mudah untuk menjadi kaya dalam sekelip mata tanpa usaha yang gigih dan kecekalan yang tinggi. Pastinya seseorang itu tidak dapat menggapai sebuah cita-cita. Berpegang kepada konsep berani untuk mencuba, memulakan perniagaan, menjual keropok lekul goreng secara kecil-kecilan di bawah pokok, menjadikan dirinya kini bergelar seorang usahawan berjaya. Segala penat jerih yang dilaluinya tetap kekal di dalam ingatan dan jadi kenangan yang tidak dapat dilupakan. Dibantu oleh anak-anak dan keluarga tercinta, perniagaan miliknya terus berkembang. Malah permintaan terhadap keropok lekor sejuk beku, keluaran syarikatnya terus meningkat hari demi hari. Kami gunakan ikan yang berkualiti. Lepas tu yang tepung pun kami menggunakan kualiti yang terbaik. Tepung kami pakai sekarang ni, tepung yang kami gunakan ialah tepung ubi, dan ikan yang kami gunakan ialah ikan tamban. Kami kekalkan juga kami punya kualiti, dan mungkin selagi kami boleh bertahan, kami bertahan untuk meneruskan perniagaan industri keropok dunia ni. Keropok lekor sering dijadikan hidangan kudapan bersama minum petang. Rasanya yang enak dan tekstur yang lembut menjadikan keropok lekor begitu digemari. Makanan berasaskan ikan ini bukan sahaja digemari ramai, tetapi mempunyai banyak kelebihan terutama kepada perkembangan otak. Bahan-bahan asas dalam pembuatan keropok lekor sentiasa diteliti. Ia bertujuan memastikan keropok yang dikeluarkan menepati standard dan kualiti yang tertentu. Terengganu, diorang banyak gunakan tepung sagu. Dan kami di sini, kami menggunakan tepung ubi. Cara pemprosesan kami lebih efektif. Maknanya kami mempunyai tenaga pekerja yang mencukupi untuk buat produk kami lebih bagus. Dari segi mesin yang kami buat, semua ada yang daripada Jabatan Perikanan yang banyak membimbing kami. Daripada Mardi pun ada membantu kami. Dari segi mesin, daripada segi teknologi pun Mardi banyak membantu. So kami boleh keluarkan produk kami dalam satu hari hampir 2 tan yang kami keluarkan. Syarikat industri keropok dunia ini telah mengembangkan perniagaan mereka ke peringkat global menerusi pelbagai kerjasama dengan pelbagai jenis produk keluaran mereka dengan jenama Nova. Diharapkan perniagaan yang mereka usahakan ini terus berkembang maju pada masa-masa akan datang.